bukan tak kenang budi, tapi kenang-kenangkanlah. Saya jumpa seorang lagi saudara. Nama dia Afa. Dia ni budak Kuantan. Dia ni seorang lelaki Melayu yang satu-satunya yang ambil supplier Behringer punya produk sound system. Dia jumpa dengan saya, dia jual produk-produk dia dengan saya. Saya buat konti radio, saya tengok harga dia menarik, saudara. Dia orang Kuantan, bisnes di Kuantan. Datang ke KL, saya beli barang dia untuk konti dekat Subang tu dengan harga Melayu dengan Melayu. Walaupun dia seorang sahaja peniaga Melayu lah. Yang lain semua Cina lah. Saya tanya dengan dia, kenapa engkau berani meniaga benda-benda sound system ni sebab tak ramai Melayu meniaga sound system? Dia kata, bang, saya berani sebab rancangan abang. Rancangan abang kat radio banyak bagi saya semangat. Dah lama, bang, daripada saya sekolah menengah, saya dengar rancangan abang. Sejak saya dengar bapak aku FM, abang banyak bagi semangat. Sebab tu saya berani nak meniaga. Abang kena teruskan, bang, cakap macam ni. Hatiku dicakari kesepian. Itu pun kadang-kadang jadi semangat untuk saya on air, kan. On air, saja on air, walaupun tak bergaji, tapi kita yakin kita boleh berkongsi semangat, kita boleh berkongsi roh, kita boleh berkongsi nasihat pada rancangan-rancangan. Dengar siaran ulangan, siaran tiada live, recorded pun berguna, tak apa, no problem. Tapi yang mana kita boleh live, kita live kan. Yang mana tak mampu, kita tak ada live. Saya seorang, saudara. Belum tentu kadang tiap-tiap malam saya dapat ke udara. Belum tentu. Saya manusia yang ada kerja lain, ada nak cari itu, nak cari itu, nak jumpa sana, nak jumpa sini. Walaupun saya cuba disiplinkan juga untuk on air 12 malam. Dari dulu, saudara, daripada tahun 95 memang 12 malam lah saya on air. 95, 96. Berubah halas serta. Sebab inilah waktu saya. Janji. Saya tak boleh jadi orang lain untuk ke udara 8 malam, pagi-pagi macam orang lain. Biarlah orang lain jadi orang lain, saya jadi saya.